Assalamualaikum dan salam Melaka Maju Fasa 2. Saya Fatia Wahid, Melaka TV. Ketua Menteri Datuk Seri Insinyur Idris Harun memberitahu lawatan yang diadakan Datuk Bandar Berat Albania Fadil Nasufi adalah bertujuan mengadakan perbincangan dan menjadikan Melaka sebagai rujukan. Dalam kunjungan hormat ke pejabatnya di Sri Negeri, Fadil memberitahu pihaknya berhasrat ingin menjalinkan kerjasama dalam sektor halal di negeri itu bersama Melaka. Selain itu, Idris memberitahu kerjasama dalam sektor halal antara dua negara itu adalah tertumpu kepada industri makanan kosmetik dan juga ternakan. Lawatan daripada Mayor of Berati tadi, daripada Republik Albania. Republik Albania ni adalah sebuah negara bekas jajahan Rusia yang meletakkan tarikh revolusi tu sebagai tarikh penting kemerdekaan mereka lah. Jadi kita ada satu program persahabatan, Friendship City with Berat City or City of Berat. Dan hari ini dia datang mewakili bandar dia menghadiri convention Melaka Twin City yang ke-14, dan dia ziarah saya bersama dengan duta-duta daripada Albania tadi, yang saya nampak perjumpaan dia memang fokus kepada cari jalan macam mana kita boleh bantu dia. Memang nak minta kita bantu. Dan dia dah bersetuju untuk buka satu square, medan yang diberi nama Melaka Square di City of Barat. Pembelajaran besar lah, tapi saya terpaksa memikirkan macam mana nak bantu. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas mempengerusikan Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri MMKN baru-baru ini. Berita selanjutnya, Timbalan Exco Pelajaran Pengajian Tinggi Sains dan Teknologi, Teknologi Hijau dan Inovasi MD Ravi Mahmud mengadakan lawatan ke Sekolah Menengah Kebangsaan Tun Perak Rabu lalu. Lawatan berkenaan susulan daripada aduan yang diterimanya daripada pelbagai pihak yang tidak berpuas hati berhubung kelewatan kerja-kerja menaik taraf sekolah berkenaan. Jelasnya, Kementerian Pelajaran Malaysia telah memperuntukkan hampir RM900,000 bagi menambah baik kemudahan sekolah berkenaan. Ianya merangkumi proses penambahbaikan keluasan bilik guru, bilik belajar baru di asrama lelaki, baik pulih bumbung uzur serta membuat pendawaian baru. Saya mendapat rungutan daripada pelbagai pihak, terutama ibu bapa khususnya dan kalangan guru berhubungan kelewatan projek-projek ini daripada jadualnya. Jadi, saya dah membawa beberapa pegawai daripada PPD, kalau di Alor Gajah, PPD Alor Gajah, di Jasin, PPD Jasin bersama dengan bahagian unit pembangunan daripada Jabatan Pelajaran Negeri untuk melihat perkembangan ini. Dan saya amat gembira lah apabila pihak pemaju telah pun menyatakan kesanggupannya untuk menyiapkan sebagian besar projek ini pada 18/24 ini. Hasil daripada perbincangan bersama pihak kontraktor baru iaitu syarikat Gala Permai Sindrian Berhad, Mat Rawi memberitahu bahawa projek terbabit dijangkakan mula siap penghujung April ini. Melaka Maju.